Saat munculnya dajjal, turunnya Isa dan keluarnya Ya'juj wa Ma'juj adalah tanda-tanda yang harus mendahului tanda terbitnya matahari dari arah barat. Pada ketika dia datang untuk peperangan Armageddon yang pertama, dia adalah satu orang yang dilihat sempurna. Karena itu dia memiliki pengikut yang mega pengikut yang ramai Mereka menganggarkan menjelang 2040 Tanah-tanah rendah di kawasan seluruh dunia Termasuk Asia Tenggara iaitu Malaysia Akan ditenggelami oleh air Sungai Furat sentiasa mengering tetapi air, air apa ni ais di kutub utara sentiasa mencair. Yang pertama kali dia akan keluar 40 tahun. Kemudian buat kali kedua dia akan keluar selama 40 hari. Yang tu yang 40 hari itu yang Nabi sebut kata hari yang pertama adalah bersamaan dengan setahun, Hari yang kedua bersamaan dengan sebulan, hari ketiga bersamaan dengan seminggu, dan hari seterusnya bersamaan dengan hari yang sama dengan hari yang kamu lalui. Allah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam salam al-kalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحرز المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. جزاك الله خير. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Qala Allah Ta'ala fil kitab al aziz ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah Tama-tamanya dan selama-lamanya kita rafakkan Semua syukur kadra Allah subhanahu wa ta'ala Dengan faham, sedar dan segar Bahawasanya Allah jualah Yang menciptakan langit dan bumi Serta apa yang ada di antara keduanya Dengan kekuasaan mutlak milik Allah Dan ketunggalan Allah subhanahu wa ta'ala Seterusnya salawat serta salam Kata jujungan besar bagi Nabi Sallallahu alaihi wa wa manusia menjadi asbab musabab paling utama dan mulia sehingga kita diberikan kebaikan kita dihimpunkan dalam ketaatan diberikan pinjaman iman dan Islam sampai ke malam ini justru perbanyakkan oleh kita untuk berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wasallam moga-moga dengan banyaknya berselawat akan menjadi asbab kita didudukkan bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wasallam di akhirat kelak insyaallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Baik. Tuan-tuan dan hadirin muslimin mukminin rahimakumullah sekalian. InsyaAllah pada malam ni kita akan sambung perkongsian kita daripada kitab Umaril Matil Islam wa Zuhuri Imam Mahdi alaihissalam daripada Syekh Amin Jamaluddin Pada muka surat ke 117, sambungan daripada bab penjelasan dajjal sebagai tanda pertama dari tanda-tanda besar kiamat Dalam pertemuan yang terakhir bersama dengan tuan-tuan, kita sempat perhalusi apa yang disebutkan dengan terbitnya matahari dari arah terbenamnya dan yang kedua pada bab ini iaitu bab yang terakhir <coughs> ia ber, berkaitan dengan saat munculnya dajjal turunnya isa dan keluarnya yakjuj wa majuj adalah tanda-tanda yang harus mendahului tanda terbitnya matahari dari arah barat kerana isa akan hidup di bumi setelah membunuh dajjal dan setelah binasanya Ya'juj wa Ma'juj selama tujuh tahun sebagaimana termaktub dalam hadis Sahih Muslim atau empat puluh tahun sebagaimana termaktub dalam hadis pada jalur Abu Daud dan juga Abu Hurairah kemudian setelah itu barulah muncul tanda-tanda pertama secara berurutan ibarat biji-bijian yang berjatuhan dari dawai kalung yang terputus secara cepat Sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam satu hadis sahih yang, yang dimuatkan dalam Musnad Imam Ahmad yang diambil daripada jalur Abdullah ibn Umar dan juga disebutkan dalam Al Mustadrak Imam Al Hakim antara bingkisan sabdaan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al ayatu kharazatu manzumatun fi silki fanqata'a silku fayattabi'a ba'daha ba'dha Tanda-tanda itu adalah seperti biji-bijian yang tersusun di kawat satu uh, simpulan tasbih. Kemudian tali tersebut putus, maka jatuhlah biji-bijian yang diikat tersebut secara berturutan dan berterusan. Dalam hadis Mursal, Abu Aliyah disebutkan dengan kalimah Al-Ayatu Kulluha Fi Sittati Ashkur. Semua tanda-tanda itu akan terjadi dalam masa enam bulan. Manakala dalam riwayat Abu Hurairah fi samaniyati ashhur berlaku dalam masa 8 bulan. Untuk memungkinkan penggabungan antara riwayat-riwayat hadis yang menerangkan bahawa Nabi Isa AS akan menetap di bumi sama ada tujuh tahun atau empat puluh tahun dengan riwayat-riwayat hadis yang menerangkan bahawa adanya tanda-tanda yang datang secara berurutan dengan cepat. Kita mengatakan bahawa turunnya Nabi Isa AS dan menetapnya ia di bumi setelah membunuh Dajjal dan juga pada uh, permohonan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana akhirnya dimatikan Ya'juj Ma'juj pada satu peristiwa yang Allah Subhanahu Wa Taala munculkan ulat di leher mereka dan akhirnya mereka mati satu demi satu dalam satu hadis panjang dimuatkan dalam Sahih Muslim, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan bagaimana setelah dajal dibunuh, Nabi Isa alaihi salam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengiringi kelompok pengikut Nabi Isa pada waktu itu berada bergerak untuk berlindung di satu tempat yang disebutkan sebagai satu kawasan yang tinggi dan kemudian di situ ketika mana mereka nak meninggalkan dari satu tempat ke satu tempat di setiap kawasan yang ada di keliling kelelang mereka dipenuhi dengan satu bangsa yang dinamakan Ya'juj wa Ma'juj iaitu Ya'juj Ma'juj dan kemudian uh, selepas Ya'juj Ma Ma'juj turun sampai ke mana-mana tasik ataupun mana-mana tempat sumber air selepas mereka beredar tempat itu pasti akan kering dan dikarenakan itulah dalam ruang yang sama Nabi Isa alaihi salam bersama dengan pengikutnya pada ketika itu orang-orang yang bersama dengan dia orang Islam mereka berbohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala moga-moga dimatikan Yakjuj Majuj dan kemudian dimunculkan satu jenis apa yang dinamakan sebagai ulat dan kemudian akhirnya mereka mati satu demi satu kemudian mereka ketika mana nak meninggalkan tempat pelindungan kawasan yang ada di keliling sekitar mereka penuh dengan mayat gelimpangan yakjuj makjuj sehingga membuak darah-darah yang ada pekung baunya menyebabkan mereka tidak selesa dan bermohon semula Nabi Isa dan pengikutnya kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan matran hujan dan selepas daripada sebelum hujan Nabi Allah Subhanahu taala menurunkan satu ekor burung sejenis burung sekumpulan burung yang memiliki leher seperti leher unta al-bukht kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kemudian burung tersebut telah memagut dan memakan bangkai-bangkai mayat-mayat yang ada dan akhirnya diturunkan hujan dan digenangi setiap kawasan yang ada bekas uh, apa nama yang disebutkan mayat Yakjuj Makjuj itu dan akhirnya bumi kembali tenteram dan aman dan ketika itulah orang-orang yang beriman yang masih ada hidup dengan Nabi Isa AS mereka makan makanan yang paling baik pada waktu itu tumbuhan yang cukup hebat buah-buahan yang cukup besar buah delima kalau ikut kata Abu Yashif Ami Zamzam disebutkan dalam syarah hadis akhir zaman 40 hadis akhir zaman disebut dekat situ buah delima boleh dimakan oleh ramai orang dan kulitnya boleh dibuat teduhan dan kemudian susu yang diperah daripada satu ekor unta boleh dimakan ratusan orang kepala lembu boleh di uh, jamah oleh sekian banyaknya kampung punya hebat dan punya makmurnya pada waktu itu dan ini yang disebutkan sama ada tujuh tahun ataupun 40 tahun sebab dalam riwayat ini disebutkan Nabi Isa AS salam kemudiannya akan berkahwin dan kemudian menurunkan pemerintahan tersebut kepada satu lagi keturunan yang ada pada jalur keturunan selepas daripada itu dan berlarutan pemerintahan pentadbiran yang penuh dengan kebaikan itu selama 40 tahun ada yang mengatakan 7 atau 8 atau 9 dan kemudian akhirnya barulah dimatikan seorang demi seorang kata Nabi SAW dengan hadirnya satu angin lembut dan semua orang yang beriman pada waktu itu akan meninggal dunia satu demi satu yang tak meninggal itu adalah orang yang membentak ataupun yang berpaling daripada beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia punya kronologi penuh daripada perjalanan 7 hingga 40 tahun waktu keberadaan Nabi Isa alaihissalam dalam mentadbir bumi dan dalam waktu yang sama juga uh, bahawasanya perkara ini berlaku sebelum terbitnya matahari dari maghrib kerana apa selepas daripada kematian seluruh orang yang beriman barulah matahari akan terbit daripada barat kerana dalil yang paling kuat disebutkan bila matahari terbit daripada barat tidak diterima akan keimanan mana-mana orang lebih merisaukan dan lebih menyedihkan adalah bukan orang-orang yang pada waktu itu mereka tidak mengetahui ketauhidan kepada Allah. Bukan mereka tidak mengetahui Allah itu maha satu. Bukan mereka tidak mengetahui Allah itu maha esa. Siapa tahu? Tetapi disebabkan matahari telah pun terbit dari barat, keimanan itu tidak diterima. Persis bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan gambaran kepada kita di saat Fir'aun yang ditenggelamkan di Laut Merah dan kemudian dia mengakui ketuhanan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan yang paling tinggi dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak menerima keimanan kerana apa? Kerana telah pun diberikan peringatan kepada dia dan ini adalah peringatan. Selagi mana matahari belum terbit dari barat, maka perkuatkan dan perkukuhlah keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala bukan hanya pada kerongkong kita tetapi juga pada setiap legasi warisan generasi yang bakal kita tinggalkan ini adalah satu perjuangan yang cukup-cukup berat dan disebutkan juga dan tanda selepasnya akan terjadi secara berurutan dengan cepat yang ini akan dihimpunkan, dirangkumkan, dicantumkan seluruh tanda-tanda besar selepas daripada berlakunya apa yang disebutkan terbitnya matahari daripada barat di situlah yang dikatakan sebagai akan ada api yang menghalau daripada Yaman dan akhirnya manusia akan dimatikan secara bersama-sama dan disebutkan sebagai hari apa yang disebutkan sebagai hari kiamat yang berlaku. Dan dalam waktu yang sama juga seperti butiran biji yang jatuh dari kalung dawai gelung yang terputus dan tidak ada selang masa yang amat jauh. ...karena itu dalam riwayat Abu Aliyah menyatakan ia berlaku berterusan dan berturutan selama enam bulan. Manakala pada pandang kalam Abu Hurairah radhiyallahu an ia berlaku dalam masa samaniyatun ashhur iaitu berlaku dalam lapan bulan. Dan uh, yang ini juga berkaitan rapat dengan apa yang kita sedang alami pada hari ini. Kalau kita masih ingat ada kita pernah sebut Bagaimana pada saat ini tahun 2023 kita telah pun di uh, dibiasakan dah dimulakan untuk terbiasa dengan apa yang dikatakan sebagai kiblat tersasar. Yang terbaru pula di Selangor ada tempat-tempat tertentu masjid dan juga surau kiblatnya dah tersasar. Dan ini adalah disebut sebagai fenomena biasa. Sebab memang akan ada perubahan pada kedudukan darjah apa nama, yang disebutkan uh, Mekah itu daripada mana-mana tempat di dunia. Tetapi, bila kita dah mula dibiasakan nak memberikan maklum, dia punya darjah taklah banyak mana, sikit ya. Bukan kata sampai 48 darjah tak, sikit ya. Ha, Satu perpuluhan, kosong perpuluhan, macam tu je. Tapi bukankah ia dah memberikan tanda gambar kepada kita perubahan itu sudah pun berlaku bukan hari ini tapi dah dah lama dan akhirnya nanti maka akan bermuncullah apa yang dikatakan tanda akhir zaman yang besar iaitu matahari akan terbit daripada barat yang kedua bila disebutkan isu berkenaan dengan uh, matahari terbit dari barat ada uh, ada satu teori yang mengatakan bumi ini dia berada dalam keadaan mengelilingi, mengorbit matahari pada paksinya, begitu juga dengan matahari. Dan matahari nanti dia akan sampai satu ketika, dia akan berhenti untuk mengorbit pada paksi dia dan kemudian dia akan pusing balik arah berlawanan. Dan ini Wallahu Ta'ala alam bila. Dan benda-benda ni adalah satu benda yang kita sebutkan. Hari itu perkara benar ia disampaikan oleh baginda Nabi SAW kepada kita As-siddiq Maka sebab tu kita selalu sebut dan ulang Daripada Nabi bukan ada ramalan Tak ada ramalan daripada Nabi Apa yang Nabi sebut semua adalah benda benar Cuma kita Sami'na wa'ata'na Tak perlu untuk kita uh, Jadikan ia sebagai satu perkara yang disebutkan sebagai mungkin Tidak Nabi sebut itu benda mesti jadi pasti jadi sama ada kita jumpa ataupun tidak Allah taala alam cuma kita minta moga-moga kita tidaklah termasuk dalam golongan yang melihat tanda besar ini dan kami terpaksa membahas masalah ini dengan panjang kata Syekh Hamid Jamaluddin kerana ia adalah masalah penting sekali dalam mempasakkan dan memujangkan dalam hati di kalangan umat Islam masyarakat umat pada hari ini berkenaan dengan selok belok tentang kejadian hari kiamat dan ia bukan berlaku dalam keadaan yang hanya sebegitu rupa semata-mata. Kita juga pernah sebutkan kepada tuan-tuan bagaimana nanti pada satu ketika segala teknologi yang kita ada pada hari ini tidak akan boleh untuk kita gunakan lagi. Bahkan akan sampai ke satu tahap kita merasakan kita tidak pernah ada teknologi itu. Dan lebih dahsyat dalam uh, yang baru-baru ni antara orang yang selalu kita duk tengok dalam media sosial disebutkan dan dihebahkan dengan prepping, prepping ni persiapan untuk uh, simpan makanan dia duk ajak kita untuk simpan makan eh? ajak untuk simpan biskut ke carilah, hapsing ke, biskut Mary ke apa ke, Maggi ke apa, bagi simpan ada yang sebut untuk skala kecil maksudnya dalam beberapa tahun dalam satu uh, teori yang disebutkan ada satu page kiamat iklim satu orang wanita orang Islam Malaysia dia dok pi uh, buat kajian di Kutub Utara dan dia dengan teori yang dibawakan daripada penganalisis yang ada di sana mereka menganggarkan menjelang 2040 tanah-tanah rendah di kawasan seluruh dunia termasuk Asia Tenggara iaitu Malaysia akan ditenggelami oleh air ...paling tidak bermula daripada tahun 2040. Dan dahsyatnya dalam waktu yang sama... ...sungai Furat sentiasa mengering. Sungai Furat sentiasa mengering. Tetapi air, air apa ni, ais di Kutub Utara sentiasa mencair. Kalau ikut pada logik Akai, dah kata ais eh, cair. Seluruh bumi ni pasti akan digenangi air. Tetapi tidak berlaku untuk sungai Furat yang mana pasti akan kering bila mana hadirnya dekatnya pada waktu akhir zaman dan antara yang disebutkan juga di di belah kita Pulau Pinang pun juga akan tenggelam dan selalu kita duk sebut uh, jangan duk buat ketak lebih yang kita nak kena buat banyak-banyak lah ni adalah memperbanyakkan ibadat pada jalur solatnya, puasanya, sedekahnya, ibadat Qurannya, sambung silaturahimnya, sangka baiknya, usaha untuk tidak fitnah, usaha untuk tidak adu domba, yang tu yang kerja kita kena buat. Bukannya duk pi pacak kayu bakau sungguh-sungguh takut nanti tenggelam nak nak pacak-pacak lah. Cuma bukan itu tujuan utama ataupun tujuan besar. Dan ini dikhanakan yang akan tinggal nanti cuma tulang belakang pada setiap benua ataupun semenanjung di dunia. Kalau kita tengok di dalam rekod yang mereka keluarkan Yang akan kekal tidak tenggelam adalah kawasan sekitar uh, Rapat dengan Bukit Minta Jam Kawasan-kawasan yang dekat dengan Gunung Jerai Kawasan-kawasan tinggi kan dekat situ Dan kita pun tengok ada juga gerakan-gerakan tertentu Yang sudah mula mencari tempat untuk buat perkampungan akhir zaman Di kawasan berbukit terutamanya di negeri Pahang Kalau ikut dalam satu uh, apa nama satu kajian yang dilakukan di kawasan sekitar negeri Pahang ada satu kumpulan yang besar lah mereka duk buat perkampungan akhir zaman dekat dengan kawasan berbukit sebab mereka kata itu lebih menepati sunnah sebab nanti bumi nanti akan tenggelam dan sebagainya Allah Ta'ala Alam cuma apa yang kita boleh sebutkan di sini bila cerita tentang prepping itu antara benda yang kita nak kena faham bukanlah diajarnya kita untuk menyimpan makanan tetapi lebih kepada menghargai makanan. Usaha untuk merasa cukup dengan apa yang ada dan tidak menjadi haloba pada perkara yang kita tiada. Usahakan untuk tidak bersenang dan berlenang dengan makanan yang melimpah. Duduk dalam keadaan sentiasa memperbanyakkan puasa sebagai contoh ataupun mengecilkan portion, mengecilkan jumlah hidangan ketika kita makan supaya ibnu itu akan menjadi lebih baik sebagai satu jalan survival mode ataupun uh, kemandirian kita bila berada dalam kedudukan yang berkemungkinan tidak cukup makanan. Kita juga sebut hari itu dalam apa nama uh, perkongsian Ramadan berkenaan dengan makanan ini asasnya adalah pasti cukup sebab yang mencukupkan itu adalah Allah. Rezeki kita pasti cukup, takkan mati satu orang Adam selagi mana rezekinya tidak dicukupkan. Jadi kalau kita faham konsep tu, kita tak risau dengan isu makanan ada atau makanan tidak ada kerana bagi kita mensyukuri setiap nikmat itu dilihat pada siapa yang memberi bukan apa yang diberi. Bukan tengok pada banyak sikit makanan tetapi lihat pada banyaknya uh, nikmat kasih sayang Allah Subhanahuwataala pada kita. Kemudian dalam waktu yang sama juga bila disebutkan tentang peristiwa Pentadbiran Nabi Isa alaihissalam, ia berlaku selepas daripada apa yang disebutkan, uh, setidaknya bermula daripada dalam satu hadis Nabi saw bahawasanya salam bahawa Nabi Isa alaihissalam akan turun di satu kawasan di Syria dan kemudian akan bersama solat dengan Nabi dengan Imam Mahdi dan pada waktu yang sama dia terus akan membunuh dajjal dan juga mematahkan salib dan menyeru kepada orang yang mengaku sebagai pengikut Nabi Isa AS untuk memeluk Islam kalau tak memeluk Islam jawapannya adalah perang ataupun mati dan kemudian dalam waktu yang sama dalam riwayat alim disebutkan membunuh babi-babi khizir dan sebagainya dan kemudian uh, dibunuhnya Dajjal di Babiluddin iaitu di satu pintu di kawasan sekitar Baitul Maqdis iaitu pintu Nabi Lut alaihi salam di pintu Lut eh? dia nama dekat situ Babil Luddin uh, Babil Luddan dia punya nama dan pemerintahan Nabi Isa alaihi salam selepas daripada membunuhnya Dajjal pada waktu itu disebabkan dalam hadis disebutkan akan meleleh Dajjal bila mana melihat Nabi Isa haruman tubuh badan Nabi Isa bila mana dicium oleh orang yang kafir orang kafir akan mati sejauh mana rekod yang paling banyak disebutkan adalah sejauh 50 km yang mana dapat cium bau uh, badan Nabi Isa AS orang kafir yang tidak mau beriman kepada Allah maka mereka akan mati dan itu juga lah yang menjadi kesinambungan kepada pohon gharqat dan kemudian diberitakan kepada Nabi Isa tentang belakangnya ada Yahudi maka dibunuh dan sebagainya itu berlaku pada ketika Nabi Isa AS bersama dengan Imam Mahdi isu tentang Dajjal ada dua perkara yang boleh untuk kita usahakan untuk kita cermati yang pertama disebutkan juga Dajjal ini pada awal Malhamah Al-Kubra yang disebutkan sebagai Al-Batashah Al-Malhamah Al-Kubra Pada ketika dia datang untuk peperangan Almagadan yang pertama Dia adalah satu orang yang dilihat sempurna Karena itu dia memiliki pengikut yang mega Pengikut yang ramai Dengan keterampilan dia Dengan wibawa dia Dengan kredibiliti dia Dengan kekacakan dia Maka orang boleh ikut dia tetapi selepas perang itu, baru berlaku kecederaan pada diri dia yang dimunculkan dalam hadis Nabi SAW yang nanti kita akan masuk dalam bab fasal kedua nanti iaitu ciri Al-Masih Ad-Dajjal secara khusus yang kata mata dia buta sebelah kanan kemudian mata yang satu lagi tersembul keluar seperti anggur rambutnya kerinting dan sebagainya dan uh, di dahinya tertulis kafara yang dibaca oleh setiap orang beriman sama ada orang beriman itu boleh membaca ataupun tidak tetapi bila dia tengok muka dajjal dia boleh tahu itu adalah kafara dan sebab itu kita duk sebut kafara ni bukannya dilihat pada mata pandang bukan pada ruya bukan pada pengamatan mata tetapi pada basirah yang dipandu dengan keimanan kepada Allah jadi asal saja dia orang beriman dia akan boleh nampak tulisan di antara dua mata di dahi dajal itu dengan tulisan kaf fa dan juga ra dan sebab itu juga bila kita sebutkan tentang uh, gandingan antara Nabi Isa alaihi salam pada ketika itu dengan Imam Al Mahdi pada jalur penceritaan tentang penghapusan dajal uh, perlu untuk kita tegaskan dajal ya dia akan dibunuh akan dibunuh oleh Nabi Isa AS bersama dengan pengikut dia dan kemudian untuk Ya'juj Ma'juj kalau ikut dalam kitab disebut dibunuh juga oleh Nabi Isa asbab daripada doa yang diangkat kepada Allah Subhanahu Wa Taala moga dimatikan makhluk Ya'juj dan Ma'juj ini dan kita juga uh, berdiri pada satu pendapat mengatakan Ya'juj Ma'juj adalah manusia cuma mereka adalah manusia yang mungkin Uh, Goliat ataupun gol kelompok raksasa rak dan sebagainya dan tidak mungkin dengan kemampuan teknologi persenjataan yang ada pada ketika itu untuk melumpuhkan ataupun merempuh kelompok Ya'juj Ma'juj melainkan daripada izin Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu benda tu benda tu berlaku dan disebutkan juga jika tidak kita perihalkan kita bahaskan masalah ini dengan panjang lebar Maka hal tersebut dapat membingungkan orang apabila ia keluar sebelum terbitnya matahari dari arah barat. Ha, jadi yang ni yang disebutkan. Kalau kita boleh posisikan bahawasanya perkara ni berlaku selepas daripada matahari terbit dari barat. Dan sekiranya benda-benda tu kita jumpa sebelum matahari terbit daripada barat. Maka kita dah tahu dah benda tu bukanlah benda yang dimasukkan dalam bab tanda akhir zaman. Melainkan ia adalah satu perkara yang berlawanan dan bertentangan dengan apa yang disepakati oleh para alim ulama. Maka dari itu kami mengatakan dan menekankan bahawa keluarnya Dajjal adalah tanda besar kiamat yang pertama yang akan dilihat oleh manusia dan kita diajak oleh penulis untuk mengawasi hal ini sehingga kita tidak tersesat lagi supaya kita tidak menjadi orang yang Terkena silauan maklumat dengan mengatakan inilah dajjal. Sebab ada yang juga merasakan dajjal itu bermata satu. Tidak, dajjal matanya dua. Dajjal mata dua. Ha? Jangan duk fikir DJ kita tu. DJ kita ada satu mata, ada tiga mata. Hak ni dajjal dia dua mata. Cuma satu mata tu buta. Ha? Satu mata tu buta dan mata dia tidak tinggi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mata dia redup mata dia menunduk mata dia bukanlah mata yang jegi dan melihat jauh dalam dalam riwayat uh, apa nama Imam Imam Ahmad uh, Musnad Imam Ahmad dan disebutkan juga dalam tempoh yang dikatakan perkiraan antara waktu uh, Nabi Isa alaihi dengan dajjal dia punya posisi dan kiraannya sekurang-kurangnya akan uh, bertautan dengan kaedah pengiraan jumlah hari keluarnya Dajjal antara disebutkan Dajjal pertama kali selama 40 tahun yang pertama kali dia akan keluar 40 tahun kemudian buat kali kedua dia akan keluar selama 40 hari yang tu yang 40 hari itu yang Nabi sebut kata hari yang pertama adalah bersamaan dengan setahun. Hari yang kedua bersamaan dengan sebulan Hari ketiga bersamaan dengan seminggu Dan hari seterusnya bersamaan dengan hari yang sama dengan hari yang kamu lalui Jumlahnya kurang lebih dalam satu tahun dua bulan setengah ha? Dia punya jumlah masa untuk untuk Dajjal Dan ketika mana empat puluh tahun yang awal di bumi Pada waktu Dajjal keluar untuk kali pertama Pada saat itu Dajjal belum lagi buta sebelah matanya Di dalamnya belum ada tulisan kafara Tak ada oi yang masa dia boleh uh, menaungkan dan diletakkan di bawah apa nama panji 80000 tentera dan sebagainya itu masa tu belum lagi ada tanda-tanda yang disebutkan kafara mata buta sebelah tidak dan dajal masih lagi normal pada waktu itu seperti manusia biasa dan dia memimpin manusia pula selama 40 tahun Manusia duduk dalam keadaan kefasadan, duduk dalam keadaan kemungkaran, amat sedikit orang yang beriman kepada Allah dan lebih banyaknya orang-orang yang beriman semuanya dikenalkan tindakan, diberikan hentaman, diinjak dengan sebegitu kuat oleh tentera-tentera dajjal dan dalam waktu yang sama dia memimpin di kalangan manusia yang sombong pada waktu itu kerana dia diangkat sebagai pemimpin yang ditunggu-tunggu oleh sebahagian kelompok yang besar Yahudi sehingga nama Dajjal itu diabadikan menjadi nama mata wang kepada Amerika yang disebutkan one dollar ada satu kajian teori dibuat ada kata um, in God we trust one dollar kalau diletakkan cermin daripada bawah daripada bawah kita akan nampak 1 dolar tu boleh dibaca dengan bacaan awal dajjal awal tu dalam bahasa Ibrani bermaksud tanah dajjal tu bermaksud dajjal lah mesyah penyelamat dan juga pemerintah kepada tanah mereka dan kenapa benda tu besar kerana ia adalah satu benda yang memang yang berada dalam apa yang dikatakan sebagai teori kelompok-kelompok yang menanti dan menunggu kemunculan dajjal dalam episod peperangan Armageddon di lembah Magedo ataupun Har Magedo ataupun Ar Magedo Ar dengan Har bermaksud bukit Magedo bermaksud nama tempat tu lah dan bila disebutkan ketika itu Dajjal bersama pembantu-pembantunya iaitu syaitan-syaitan penyembah-penyembah syaitan mereka berperanan dalam menghalang propaganda memerangi Islam dan propaganda ni macam kita sebut dia bukan benda bau benda yang senantiasa berjalan kalau kita nak unjurkan kembali mungkinlah sampai kepada Samiri mungkin. Mungkin boleh pergi sampai ke Abu Jahal mungkin. Mungkin boleh pergi sampai kepada Namrus mungkin. Tetapi nak bagi tahu usaha untuk memerangi Islam yang syumul ini bermula sejak daripada dulu. Bahkan lebih-lebih lagi lebih, lebih besar bila mana hari ini dilabelkan dengan berbagai panggilan Antara yang masih lagi merisaukan di kalangan masyarakat umat adalah apa yang disebutkan sebagai gerakan uh, LGBTQ. Ha? Dia ada banyak lagi lah LGBTQ, RSTUV kot. Kan? Saya tak ingat belakang tu tapi saya ingat LGBTQ tu lah. Bila sebut kata kelompok ni, mereka adalah manusia yang didoktrinkan untuk melakukan satu kaedah hidup, cara hidup yang bertentangan dengan fitrah manusia. Islam itu fitrah. Sebab tu dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mengatakan kullu mauludun fitrah. Setiap kelahiran itu adalah fitrah. Kembali kepada ibu dan ayah dia nak menjadikan dia Majusi, Yahudi atau Nasrani. Maka ulama muhadisin mengatakan kenapa dalam hadis ini tidak disebutkan ibu bapa menjadikan anak itu Islam? Tidak disebutkan Islam kerana apa? ma'ulud dan fitrah. Yang kata ma'ulud itu adalah fitrah. Maksud fitrah itu adalah Islam. Jadi tak payahlah nak ulang kata Islam lagi. Sebab dekat situ fitrah itu adalah Islam, Islam itu adalah fitrah. Dan setiap benda yang menentang fitrah, ia dikira sebagai menentang Islam. Sebab tu bila sebut, ada satu kes satu orang budak nama dia Liam di Amerika. Dia pakai satu baju tertulis di belakang dia They are only two genders Di baju dia tu, t-shirt dia pakai Dia pergi dekat gym sekolah dia T-shirt dia tu belakang tulis Dia apa? cuma ada dua jenis jantina Dekat t-shirt dia tu Belakang tulis, dia tulis Cuma ada dua jenis jantina Disebabkan dia pakai t-shirt tu Dia dikenalkan satu hukuman tidak dibenarkan hadir ke sekolah dan dia diminta untuk membela diri di hadapan pegawai-pegawai guru-guru di sekolah dia dan dia cerita balik dia beritahu baju tu dia pakai memang nak abak kata dalam dunia ni cuma ada dua jantina laki dan perempuan zakar wal unsa dua tu ya tapi disebabkan oleh kelompok-kelompok ni mereka menguasai dan mereka mendominasi Setiap institusi yang ada, baik ekonominya, baik sosialnya, baik pendidikannya, semua benda, semua tempat daripada, maka bila ada benda yang uh, menyentuh bab-bab yang berkaitan tentang perkara itu, mereka rasakan benda itu adalah benda yang tidak boleh berlaku. Dan hari ini, ya, dia dah jadilah. Kalau kita dalam media sosial, tuan-tuan duk pihak mak benda-benda yang uh, marah dekat LGBT ke apa ke on the spot akan terus dikenalkan tindakan dan sebagainya bahkan sampai ke hari ini dan di sebelah Amerika dan Eropah setiap hari boleh dikatakan setiap hari akan ditunjukkan betapa ramainya di kalangan kelompok ini yang minta untuk berdebat tentang kewujudan jantina ketiga the third gender ha? sampai ada satu orang doktor yang tak puas hati dia kata memang dalam dunia ni ada gender ketiga, ada jantina ketiga. Dan orang yang mempertahankan dua gender, dua jantina bertanya kepada dia, kalau ada satu orang lelaki datang kepada kamu, memang sah lelaki, badan dia memang lelaki, dia punya alat kelamin lelaki. Dan dia jumpa dengan kamu, doktor, doktor yang sokong LGBT ni, dan dia bagi tahu dekat kamu dia keguguran. Agak-agak kamu nak check. Senyap. Tak jawab apa. Dia kata, tak, saya tanya sekali lagi, ada satu orang lelaki punya alat kelamin lelaki, memang lelaki pun dan dia main mengadu dekat kamu, kamu EMT, kamu adalah orang yang berkaitan dengan perubatan dan kamu adalah penyokong LGBT dan dia beritahu dekat kamu dia keguguran kandungan, kamu nak check tak? Dia senyap, tak kata apa. Dan kemudian next, orang lain pula main tanya dekat orang yang menentang LGBT ni lah. Sebab tu benda ni macam kita sebut. Dia bukan sekadar main dalam keadaan isu tentang psikologi, psikateri mental. Tidak. Tetapi lebih kepada doktrin. Itu yang lebih merisaukan. Sebab tujuan utama dia adalah untuk mengecilkan populasi manusia. Lelaki dengan lelaki. Nak boleh apa? Perempuan dengan perempuan. Tak boleh. Tapi mereka promosikan benda ni secara leluasa. Supaya manusia terbiasa. Dan akhirnya wujud satu ketamadunan dunia yang tidak lagi mengiktiraf fitrah kemanusiaan yang perlu untuk melahirkan generasi khalifah pengganti mereka mewarisi bumi. Dan ini yang kita tentang, bukan kita tentang orang tau. Kita tentang kekafiran yang dibawa, kita tentang kesalahfahaman yang dipegang. Itu sahaja. Sebab tu bila sebut tentang jalur berkenaan dengan perjalanan Dajjal, propaganda dia, manifestonya telah pun dilaungkan sejak berpuluh-puluh tahun mungkin, ratus tahun mungkin, ribu tahun mungkin. Yang mana kalau tuan-tuan jumpa, paling mudah berlawanan dengan fitrah, ia adalah perkara yang disebutkan sebagai memerangi Islam. Dan dalam waktu yang sama, ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Jabir radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda bermaksud Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan membangkitkan dajjal bersama dengan syaitan-syaitan yang boleh berbicara dengan manusia. Dialah dajjal yang menggerakkan bala tentera dunia, yakni Rom dan Yahudi dalam perang Armageddon yang mana terdiri daripada 80 liwak, 80 bendera di mana setiap bendera terdapat 12,000 orang tentera. Dan yang ni berlaku masa dajjal belum lagi buta sebelah mata. Belum lagi ada tulisan kafara di dahi yang boleh dibaca oleh orang beriman dan belum lagi duduk dalam keadaan yang dikatakan memiliki sifat ciri manusia yang jelek dan amat pelik kalau dia mai dalam bentuk matanya buta sebelah takkan mampu untuk dia mengaut ataupun untuk memobilisasi membawa gerakan mengambil ataupun ramai orang nak ikut dia melainkan dia duduk dalam keadaan normal dulu pada 40 tahun yang pertama sebelum engender yang kedua dan disebutkan juga ketika bala tentera Rom Yahudi pimpinan Dajjal berkumpul di lembah Magedo maka Allah Subhanahu taala menurunkan pertolongannya kepada kaum muslimin dengan al-malhamah dan dengan adanya al-malhamah huru hara kekacauan dan juga kemarahan besar maka Dajjal menjadi cacat dan bala tenteranya hancur lebur dan beberapa waktu kemudian Dajjal akan muncul dalam bentuk yang sudah cacat dan dia akan muncul selama 40 hari yang kita sebutkan yang bersamaan dengan satu tahun dua bulan setengah itu adalah apa yang diletakkan pada bicara berkenaan dengan tajuk kedua pengkisahan pada waktu ataupun pada tanda pertama daripada tanda besar dalam kemunculan Dajjal jadi insyaAllah kita tanda dulu pada muka saat 119 nanti kita akan masuk secara spesifik pada tajuk yang seterusnya fasal kedua ciri-ciri Al-Masih Dajjal pada bulan hadapan insyaAllah dan uh, dalam waktu yang sama kita perbanyakkan berserawat ke atas baginda Nabi SAW dan antara lain perbanyakkan membaca surah kahfi kerana antara satu dan salah satu satunya Uh, yang Nabi SAW segarkan kepada masyarakat umat bila mana berhadapan dengan situasi ini adalah dengan memperbanyakkan bacaan awal surah kafi untuk uh, melindungi dan juga mendindingi diri daripada segala kelibat yang berkaitan dengan Dajjal Al-Masih ini. Dan uh, dalam waktu yang sama insyaAllah, moga-moga dekat -moga terdulu perkongsian, mohon maaf ambil masa tuan-tuan, terima kasih atas perhatian. Kalau ada kekasaran bahasa tu berbicara terlajak kata terasa di mana-mana saya minta maaf banyak pada hujung mulut sampai hujung nyawa. Um, bulan cerah hilang gelap bolehlah tuan turun ke payah. Kalau ada salah dan silap harapnya tuan maafkan saya. Akhir kalam sekecil-kecil ikan pasti ada isinya. Sebesar-besar ikan pasti ada tulangnya. Selamat menyambut hari raya Aidilfitri walaupun dah nak habis dah. Kan? moga-moga Allah SWT menerima amalan kita di sepanjang bulan Ramadhan dan jangan pernah tinggal doa Rabbana taqabal minna dan uh, antara bukti Ramadhan kita diterima oleh Allah adalah dengan kita menghabiskan puasa enam lah. yang mana dah selesai Alhamdulillah yang mana belum selesai gambati selamat berjuang nah dengan ucapan padan muka lah, pasal lah orang dah raya birah kita baru nak mula kan Andoan duk tanya kita dia kata puasa yang mana puasa yang mana. Dah nak habis puasa dah. Dah nak habis Syawal dah tak puasa-puasa lagi. Ha eh. ni yang lagi teruk oi. Eh. Dia nak gabung ke tak gabung? Kau nak buat hak yang puasa sunat dulu, kau nak ganti dulu. Tanya saja sampai 25 Syawal. Buat lagi tak buat lagi. Eh. Bila tanya baki puasa Syawal ada apa? Dia kata tak banyak Ustaz. Puasa Syawal saya tinggal 6 hari saja. Eh. Ah, ha bagus. Ya, eh? puasa Syawal tinggal 6 hari saja. Eh? Baguslah. Jadi moga-moga Allah Taala beri kekuatan kepada kita dan takat tu dulu. Aku li qawli hadha. Astaghfirullah al-adzi wa lakum wa li sa'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh fa yafuz al mustaghfirin. Akhir kalam, sekecil-kecil ikan pasti ada isinya, sebesar-besar ikan pasti ada tulangnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahu taala a'lam.